So kita akan pack. I nak tunjuk I pack apa. Ni baju I yang lengkapan selama 3 hari 2 malam. And then ni semua sampah-sampah yang ada kat dalam bag tu tak. I rancang macam nak pakai backpack je sebab I malas nak buat handbag. So kita keluarkan segala sampah-sampah yang ada dekat dalam kat dalam bag ni. Like banyak gila, like literally banyak gila sampah. So kita akan sort out satu-satu. And then this is my bag makeup. As usual, kalau korang selalu nampak, I punya bag makeup. Okay, cermin. Ni hari tu masa dekat Melaka, dia pecah. So, I akan keluarkan tu. Sebab I tak bawa lagi, tak bawa bagasi tau. Macam malas nak beli. Sebab, yelah, 3 hari je. So, tak payahlah nak bawa meriah-meriah sangat kan. So, this is end up apa yang I bawa. I tak tahu ni cukup ke tak. Ni tak masuk kasut lagi tau. Ha, bag makeup ni tak masuk lagi. Ya, alat-alat makeup tak masuk lagi. Okay. Saya dah siap packing. Tadi saya buka balik. Saya dah siap packing tadi. And then, saya buka balik sebab dia tertinggal. So, I bawa backpack ni je. This backpack is from H&M. If you guys wonder, dia very cantik lah. Ni kalau hujan ke apa ke, dia tak basah sebab dia punya jenis kain, dia tak serap air. Okay, kat dalam ni, macam biasa ada dompet. I bawa my passport. Okay, actually ni passport holder. Dalam ni, kebetulan nama dia Mia. Dah foto dah lah. Okay, dalam ni, sebenarnya dia pasport. Tapi I suka dia punya tempat letak kad ni. So dekat sini semuanya I letak kad-kad I. Masuk dengan IC and I punya kad matrix. Aha. Ini adalah kad matrix yang paling cantik ya yang I pernah dapat. Saya ada tulis lagi MPP. And then also ada few cards. Kat Sushi King. Rasa dah expired ni. 2018 si. Tak buang lagi. Kalau later I buang. And then ada card Malaysia Airlines. Ini card KTM. Ini ada, ada card Popular. I'm a member of Popular. I rasa macam dah expired je ni. Okay, ada card Starbucks. And also ada card Juice. Yeah, I think macam banyak yang dah expired je. Nevermind, I can sort it out later. Tapi I suka yang ni sebab dia boleh letak duit shilling sekali tau. Kalau you tengah flight, sometimes you perlukan little coins. Sometimes you susah untuk buka bag kan. So this passport holder is very very good. I rasa I beli kat Taipo. Yep, kat Taipo. Very good, very tebal. I dah pakai dari tahun 2017. Still cantik sampai sekarang. Next, I bawa my eyeshadow Femme Rosa from Colourpop, which ta-da! I selalu bawa yang ni sebab this one very pigmented, very cantik. Okay. And then next, I bawa power bank of course and I bawa this book sebab buku ni I baru dapat and I tak habis baca lagi. Input content dekat dalam ni adalah is how you nak ubah mindset you to become a part of this 2, tribe team. So dalam ni memang dia akan cerita banyak tips and banyak maklumat, tapi I belum habis baca lagi, so I'm gonna read it first. Plus this is my mentor. So yeah, that's it. And then this is segala barang-barang termasuk dengan I punya bag makeup. I bag makeup pun letak sini, masukkan dekat atas kat cabin. I tak masukkan dekat bawah. So I letak je lah I punya bag makeup kat situ. And then tripod of course. So tripod ni dia boleh kecil lagi. Selepas dia I pack dia, I akan masukkan ni kat dalam bag. So this bag is actually very very cool, very very nice. You guys should get it. Tapi hari tu masa saya pergi H&M dah tak ada dah. But this is very very nice. Okay, so now jom kita bersiap. Thank you.
Thank you.
Betul eh. Sun kiss. Oh my god, panas. Tengok kawasan rumah family Atin. Menariknya. Kita orang ni tak tahulah. I jarang pergi masuk kampung. Obviously jarang masuk kampung. Aku mata aku tak boleh tahan. Yo. This is the homestay. Cantik. Cantik, ada dapur. Dapur. Siap ada garam, guys. Mana muka pengantin? Okay, nanti kita tengok muka pengantin. Sekarang dah pukul 1:11. Kita kena siap untuk nikah. So, make up macam biasa. And akhirnya ini Munira punya. So far it's kind of good. Dia warna dia very cantik. Seriously cantik gila warna dia. So cantik. See? Cantik. I'm gonna share my OTD later. Saya pakai tebal sikit. Excited lah. Tengok member sekolah kahwin.